الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما Sidang jemaah yang dirahmati Allah, khatib mengajak diri khatib dan tuan-tuan sekalian, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sama-sama berpegang dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Marilah kita sama-sama menunjukkan ketakwaan kita kepada Allah agar kita termasuk daripada mereka yang dirahmati Allah dalam syurga dan dijauhi daripada azab api neraka wa iyadu billahi min zalik. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk lindungi harta awasi skema. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, harta merupakan nikmat yang Allah bagi kepada kita untuk kita jaga dan pelihara. Kita sepatutnya tidak boleh membiarkan harta kita dinodai. Kita tidak boleh membiarkan harta kita diambil oleh mereka yang tidak amanah. Diambil oleh mereka secara tipu. Kerana Allah Subhanahu wa taala melarang. Yang Allah kata dalam ayat sebentar tadi, la takulu amwalakum bainakum bil batil. Jangan ambil dengan cara yang tak betul. Kecuali menerusi perniagaan, sedekah, hibah, pemberian dan sebagainya. Tapi tuan-tuan, apa yang berlaku pada hari ini, masyarakat mengambil jalan mudah untuk mendapatkan harta bagi memenuhi nafsu-nafsu mereka. Perkara ini diambil penting oleh negara apabila kita mendapati isu-isu kes-kes skema makin teruk, termasuk wajah-wajah mereka yang popular telah digunakan untuk menarik duit daripada masyarakat yang naif. Kita mestilah mengambil peduli mengenai bentuk-bentuk jenayah dalam talian seperti macam makau scam, pinjaman yang tidak wujud, ketiga pelaburan tidak wujud, love scam, jenayah e-dagang, dan hari ini ada juga panggilan-panggilan scam yang mengaku sebagai pegawai LHDN, pegawai PDRM, pegawai SPRM, mahkamah dan sebagainya. Jangan pandang enteng. Kerana kes pada tahun 2022 sahaja telah mencecah 13,137 kes. Manakala jumlah tangkapan adalah sebanyak 6,947 kes. Kos yang dianggarkan kerugian lebih daripada 427 juta ringgit Malaysia. Duit siapa? Tak lain dan tak bukan duit rakyat Malaysia. Kenapa hal ini berlaku? Ia adalah kerana ketidaktentuan ekonomi dunia turut menjadi penyebab kesusahan hidup masyarakat. Malangnya, kesusahan hidup itu telah digunapakai dengan cara yang salah, tidak sebagaimana yang dianjurkan oleh Islam. Sedang jemaah yang dirahmati Allah, kita sebagai ketua keluarga perlu ingatkan anak-anak kita, khususnya yang sedang belajar di kolej dan universiti.
Karena skema ini akan menggunakan anak-anak kita. Bagaimana? Mereka akan minta dengan anak-anak kita untuk membuka akaun di bank-bank tempatan. Kad bank diberi kepada skema. Nombor bank ataupun nombor akaun diberi kepada skema. Nombor PIN diberi kepada skema. Anak kita hanya akan dapat allowance daripada skema setiap bulan sebanyak RM1,000 atau RM2,000. Seakan-akan itulah gaji mereka. Mereka lupa bank-bank atau akaun itu telah digunakan oleh skema untuk mengambil duit orang. Inilah yang dinamakan oleh bank negara sebagai akaun kedai. Ingatkan kepada anak-anak kita, berdasarkan statistik sebanyak 244 akaun kedai telah dikesan sejak tahun 2014. Lebih daripada 250,000 akaun kedai diambil daripada anak-anak kita. Dan akaun ini dijadikan alat untuk mengambil dan mengumpul harta dengan cara yang salah. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, kesimpulan yang dapat diambil daripada khutbah hari ini ialah, pertama, kita dilarang oleh Islam daripada melakukan perbuatan mengambil harta dengan cara yang salah. Jangan mencuri, jangan menipu, jangan pecah amanah, jangan rasuah. Kerana semua ini punca kepada laknat Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, sentiasa waspada dengan sebarang panggilan telefon yang kita tidak kenal. Kalau mereka minta nombor akaun, nombor peribadi, suruh masukkan duit, berhati-hatilah. Kerana mungkin kita termasuk daripada mangsa skema. Dan ketiga, lindungi data peribadi dan akaun bank supaya kita tidak terjebak dengan sedikit akaun kedai. Marilah bersama-sama kita merenung firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Hud ayat 113 ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun nar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsarun. Yang bermaksud, dan janganlah kamu cenderung kepada orang-orang berlaku zalim, maka api neraka akan membakar kamu. Sedang kamu tidak ada sebarang penolong pun yang lain dari Allah, kemudian kamu tidak akan mendapat pertolongan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dzikri al-hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. وارض الله
عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معه يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا كبواه دولي المهامولية Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung As-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibn Al-Mar'ud Sultan Haj Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wa kadalika kebawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariyah Binti Al-Mar'ud Al-Mutawakkil Allah Sultan Iskandar Al-Haj. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء ورخاء دار عدل وإيمان وأمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأخلاق. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.